saya Ahmad Izzuddin Abdul Rahim, nombor matrik 18BI01059. Saya Muhammad Afiq Taqiyuddin bin Noh, nombor matrik 18BI01052. Nama saya Zahin Azhuri bin Zainul Asri, nombor matrik 18BI01041. Saya Abu Zal Azhari bin Muhammad Azhar, nombor matrik 18BI01051. Okey, hari ini saya akan membentangkan berkaitan dengan definisi tanah rizab Melayu. Sebelum saya nak menceritakan berkaitan dengan definisi tanah rizab Melayu itu secara spesifiknya, saya ingin menceritakan terlebih dahulu berkaitan dengan latar belakang tanah rizab Melayu ni. Tanah rizab Melayu ni pada asal dia adalah satu mekanisme penguatkuasaan bagi menjaga kepada hak masyarakat natif, bagi mengelakkan dasar Inggeris yang pada ketika itu mengamalkan kepada ekonomi ataupun dasar ataupun sistem ekonomi kapitalis untuk meneruskan penaklukan mereka kepada hak-hak penduduk natif, iaitu orang Melayu lah. Natijahnya terhasillah pewataan undang-undang menerusi pemerintahan British pada tahun 1913. Pewataan undang-undang ini berikutan hasil daripada mesyuarat residen-residen British bagi negeri-negeri Melayu bersekutu di Kuala Lumpur pada tahun 1908, dan berikutan itu dikuatkuasakan elakmen Nizam Melayu tahun 1913 bagi negeri-negeri Melayu bersekutu. Di sini baru kita lihat kepada apa yang dimaksudkan dengan tanah rizab Melayu ni. Tanah rizab Melayu ni merupakan salah satu bentuk pemilikan tanah yang dihaskan kepada komuniti natif Melayu seperti mana yang telah disyaratkan mengikut enakmen-enakmen Nizam Melayu. So pihak berkuasa negeri yang mempunyai kuasa pentadbiran, pihak berkuasa negeri ni PBN lah, yang mempunyai kuasa pentadbiran yang telah dah termaktub di bawah kanun keseksaan, juga ditegah oleh undang-undang untuk melupuskan tanah rizab Melayu ni kepada mana-mana pemilikan bukan orang Melayu. Basically kita nak katakan bahawa dia tanah rizab Melayu ni adalah suatu bentuk pemilikan tanah yang eksklusif hanya kepada orang Melayu sahaja dan tidak boleh dicabar status tanah ini walaupun dilakukan oleh pihak berkuasa negeri. Jadi pada bahagian saya, kita akan melihat apakah itu definisi Melayu yang dimaksudkan daripada tanah rizab Melayu. Secara umumnya, definisi Melayu ini dilihat di dalam Perlembagaan Persekutuan Perkara 160 yang mendefinisikan Melayu itu adalah seorang yang menganut agama Islam dan lazimnya bertutur di dalam bahasa Melayu malah menuruti adat orang Melayu. Walau bagaimanapun, definisi Melayu yang didefinisikan oleh enakmen rizab Melayu tidaklah jauh bezanya dengan definisi Melayu yang ada di dalam Perlembagaan Persekutuan, yang mana enakmen tanah rizab Melayu telah mendefinisikan Melayu sebagai satu rumpun bangsa manusia yang mendiami Kepulauan Melayu dan mempunyai kriteria yang tertentu, iaitu berbangsa Melayu dan bertutur di dalam bahasa Melayu atau mana-mana bahasa Melayan dan beragama Islam. Setelah daripada negara kita mencapai kemerdekaan, enakmen rizab Melayu ini tetap dikekalkan, malah telah dimasukkan di dalam Perlembagaan Persekutuan tentang peruntukan-peruntukan yang khusus mengenai tanah rizab Melayu. Di peringkat negeri pula, mereka diberikan kebebasan untuk mengadakan atau meneruskan enakmen rizab Melayu masing-masing, dan mereka juga telah diberikan kebebasan untuk menggubal undang-undang mengenai rizab Melayu masing-masing. Pun begitu, sehingga hari ini hanya terdapat 5 negeri sahaja yang menggubal undang-undang mengenai tanah rizab Melayu ini di negeri masing-masing. Jadi di sini kita nak lihat perbandingan definisi Melayu yang diperuntukkan di dalam 5 enakmen tanah rizab Melayu di negeri-negeri ini. Kita nak lihat definisi Melayu dari sudut enakmen negeri Johor, enakmen tanah rizab Melayu negeri Johor. Enakmen tanah rizab Melayu negeri Johor mendefinisikan Melayu sebagai seorang yang berbangsa Melayu atau mana-mana bangsa Malaysia yang lazimnya bertutur di dalam bahasa Melayan dan menganut agama Islam. Malah terma Melayu ini juga termasuklah kepada badan atau syarikat atau pertubuhan atau persatuan yang dianggap sebagai Melayu. Seterusnya, kita nak melihat maksud Melayu daripada sudut enakmen tanah rizab Melayu negeri Terengganu
yang mana negeri Terengganu mendefinisikan Melayu sebagai seorang yang berbangsa Melayan dan bertutur dan lazimnya bertutur di dalam mana-mana bahasa Melayu atau bahasa Melayan yang menganuti agama Islam. Bagi definisi Melayu menurut Enakmen Negeri Kelantan pula, yang pertama syarat dia adalah berasal dari mana-mana bangsa Melayan, bercakap mana-mana bahasa Melayan. Dan di sini timbullah persoalan apa yang dimaksudkan dengan Melayan ni sebenarnya. Melayan, fundamentally speaking, it carries the meaning of mana-mana bangsa yang hidup dalam suasana Melayu, bercakap bahasa Melayu, menganut agama Islam, termasuk di bawah Majlis Agama Islam dan pentadbiran rasmi yang bertindak sebagai pentadbir atau pemegang amanah ke atas harta pusaka bagi Sri Mati Melayu, yang seterusnya menganut agama Muhammad macam yang telah diterangkan tadilah. Dan yang terakhir sekali adalah anak jati Kelantan ataupun natives of Kelantan. Anak jati Kelantan ni dia satu peruntukan yang special ataupun khas kepada negeri Kelantan sahaja. Membawa maksud bahawasanya tak kira lah seseorang itu dia bangsa Cina ke, bangsa Melayu ke ataupun bangsa India ke, sekiranya dia telah menetap di negeri Kelantan berpadanan dengan syarat sebagai anak jati Kelantan, maka dia layak mempunyai hak eksklusif tanah rizab Melayu ini. Seterusnya kita lihat kepada takrif negeri Kedah pula. Apa yang didefinisikan sebagai orang Melayu ni, Kedah dia meletakkan syarat menganut agama Islam, lazim bercakap bahasa Melayu, salah seorang ibu atau ayah dia berbangsa Melayan ataupun berketurunan Arab. Bagi penulis pula, dia berasal daripada bangsa Melayan ataupun keturunan Arab, lazim bercakap bahasa Melayu atau mana-mana bahasa Melayan, dan yang terakhir sekali ialah menganut agama Islam. Pada kali ini pula, kita ingin melihat ciri-ciri tanah rizab Melayu. Ciri-ciri yang pertama adalah sekatan pemberian milik. Pihak berkuasa negeri diberikan suatu kuasa yang luas oleh kanun tanah negara di dalam Seksyen 43 untuk memberi milik tanah kepada orang perseorangan, badan ataupun pertubuhan. Walau bagaimanapun, jika pemberian tanah itu melibatkan tanah kerajaan yang dikategorikan sebagai tanah rizab Melayu, tanah tersebut hanya boleh diberikan kepada orang Melayu sahaja. Oleh itu, kita tahu bahawa di dalam ciri yang pertama ini, tanah rizab Melayu hanya boleh diberikan kepada orang Melayu sahaja. Ciri yang kedua adalah berkenaan dengan sekatan terhadap urus niaga. Kita tahu pemilik tanah diberikan kebebasan untuk berurus niaga mengenai tanahnya, sama ada ia ingin membuat pajakan atau ingin membuat pindaan milik ataupun sebagainya. Namun begitu, jika tanah yang ingin diurus niagakan itu termasuk di dalam tanah rizab Melayu, kita kena tahu bahawa kebebasan di dalam urus niaga ini tidak lagi diberikan satu kebebasan, malah ia disekat dan berada di dalam situasi yang terhad. Kenapa? Disebabkan tanah rizab Melayu ini hanya boleh diurus niagakan kepada orang Melayu sahaja. Ciri yang ketiga pula adalah berkenaan dengan kelonggaran undang-undang mengenai institusi-institusi yang tertentu. Di dalam Enakmen Negeri ada memberitahukan bahawa institusi-institusi tertentu boleh menerima gadaian tanah rizab Melayu daripada pemilik tanah sebagai satu sekuriti kepada pemilik tanah untuk mendapatkan kemudahan pinjaman. Walau bagaimanapun, institusi-institusi ini mestilah dianggap Melayu dari sudut undang-undang. Sebagai contoh, kita boleh lihat di dalam definisi Melayu Enakmen Tanah Rizab Melayu Negeri Kelantan yang menyatakan bahawa Melayu itu mestilah termasuk kepada badan seperti pihak berkuasa, lembaga, pertubuhan, persatuan dan syarikat yang dinyatakan di dalam jadual 2 Enakmen. Meneruskan pembentangan berkaitan dengan ciri-ciri tanah rizab Melayu, ciri yang seterusnya ialah berkaitan dengan ruang untuk pembatalan. Ruang untuk pembatalan, raja ataupun majlis mesyuarat kerajaan negeri yang antara dia dalam tu ada raja lah, mempunyai kuasa untuk meminda atau membatalkan berkaitan dengan peletakan sempadan dan pengisytiharan tanah rizab Melayu. So basically dekat sini raja dia mempunyai kuasa ataupun kata putus untuk meminda atau membatalkan berkaitan dengan peletakan sempadan dan pengisytiharan tanah
rizab. Yang kedua ialah berkaitan dengan sanksi disebabkan pelangganan. Segala perbuatan urus niaga, memberi hak milik dan pelupusan ke atas tanah rizab Melayu yang bertentangan dengan undang-undang adalah terbatal, dan kita tahulah benda ni. Dia dikira ataupun di dalam kanun tanah negara, dia dikira sebagai satu benda yang urus niaga yang terbatal. Tetapi terdapat di dalam enakmen Kedah dan Perlis menyatakan bahawa raja dalam mesyuarat mempunyai kuasa untuk menjalankan prosiding merampas tanah berkenaan. So urus niaga yang kita kira sebagai terbatal tadi, di dalam enakmen Kedah dan Perlis juga memberi kuasa kepada raja di dalam mesyuarat untuk menjalankan prosiding merampas tanah yang berkenaan, seterusnya berkaitan dengan pelbagai sekatan lain. Enakmen negeri juga mengandungi tegahan dalam pengenalian tanah rizab Melayu, seperti kemasukan caveat orang oleh orang bukan Melayu, penahanan dalam pelaksanaan urus niaga oleh orang bukan Melayu dan sebagainya. Terakhir sekali, rujukan kepada raja dalam mesyuarat. Sebarang persoalan berkaitan dengan ataupun tentang kelayakan kepada pemilikan tanah rizab Melayu ini ataupun modus operandi dia adalah bergantung kepada raja lah. Raja menjadi satu kata putus, satu kuasa tertinggi untuk membuat satu keputusan berkaitan dengan contoh dia apa dia definisi Melayu ataupun bagaimana cara pelaksanaan undang-undang berkaitan dengan tanah rizab Melayu ini. Baik, seterusnya kita masuk kepada kes berkaitan. Kes ini ada kaitan dengan ciri-ciri tanah rizab Melayu tadi, yang mana dia berkait dengan ciri sekatan terhadap urus niaga. Kes ni antara Kuat Lina versus Muhammad Jeffrey bin Muslim and others. Isu-isu kes, sama ada plaintiff telah dengan cuai memasuki perjanjian itu tanpa menyiasat status tanah tersebut adalah tanah rizab Melayu, sama ada defender 3 telah cuai memberi kelulusan pindah milik hartanah tersebut kepada plaintiff, dan yang ketiga sama ada defender 3 telah mengakibatkan kerugian kepada plaintiff. Fakta kes yang mana plaintiff telah bersetuju untuk membeli sebidang tanah dan banglo di daerah Muar daripada Muslim bin Yasir dan Juriah binti Muhammad sebagai defender 2. Kemudian plaintiff telah membuat permohonan untuk menjual dan memindah milik tanah tersebut kepada pengarah tanah dan galian negeri Johor, iaitu defendant 3, dan permohonan itu telah diluluskan. Tetapi pada 20/4/2001, dokumen pindah milik telah diserahkan kepada defendant 3. Defendant 3 telah memaklumkan bahawa permohonan itu telah ditolak kerana tanah tersebut adalah tanah rizab Melayu. Oleh itu, plaintif telah mengalami kerugian dan plaintif pun memulakan tindakan guaman. Tanah tersebut telah diisytiharkan sebagai tanah rizab Melayu sejak 1989 lagi, iaitu 10 tahun sebelum perjanjian untuk dia beli dengan Muslim bin Yasir tadi. 10 tahun sebelum perjanjian tersebut. Kesusnya adalah keterangan daripada saksi defender 1 yang mana dia mengatakan bahawasanya penjual hartanah tersebut, dia telah tahu bahawasanya tanah tersebut adalah tanah rizab kerana mereka lah yang memohon status tanah tersebut untuk diisytiharkan sebagai tanah rizab Melayu. Yang menjadi asas tuntutan kepada plaintif sekarang ni adalah kenapa defender 3, iaitu pejabat tanah galian Johor, dia meluluskan untuk jual beli pertama tadi. Kesusnya, defender 1 dan defender 2 melalui peguam cara mereka telah merayu kepada menteri besar untuk menjual tanah tersebut dengan alasan mereka menghidap kecemasan kronik dan memerlukan wang untuk membuat rawatan dialisis. Akan tetapi dalam rayuan permohonan tersebut, penjual ni dia tak sebut sebenarnya status tanah tersebut adalah tanah rizab Melayu. Oleh yang demikian, menteri besar telah meneruskan penjualan tanah tersebut dan mengeluarkan surat. Akan tetapi pengeluaran surat tersebut tidak boleh mengatasi peruntukan undang-undang yang wujud, iaitu Seksyen 9(i) Enakmen Rizab Melayu 1936 Johor. Oleh itu, tuntutan plaintif untuk menuntut ganti rugi adalah ditolak. Ok,
Okey, seterusnya kita pergi kepada subtopik pengisytiharaan dan pembatalan tanah rizab Melayu. Kalau kita pergi kepada pengisytiharaan, okay, kuasa mengisytihar ini terletak di tangan Menteri Besar dengan kelulusan Raja Negeri dalam mesyuarat dengan pemberitahu di dalam warta boleh mengisytiharkan mana-mana kawasan tanah di dalam negeri sebagai satu rizab Melayu yang mana terpakai untuk negeri Melayu bersekutu. Itu seperti Pahang, Perak, Selangor dan Negeri Sembilan. Okey, untuk negeri Johor pula, kuasa mengisytihar ini terletak di tangan pengarah tanah dan galian dengan kelulusan daripada raja dalam mesyuarat. Okey, dan untuk negeri-negeri lain pula, kuasa mengisytihar ini adalah terletak di tangan raja dalam mesyuarat sahaja. Okey, so ini kita pergi kepada tujuan pengisytiharaan. Okey, di sini ada tiga. Yang pertama adalah untuk mewujudkan satu kawasan rizab Melayu. Yang kedua adalah boleh juga untuk membatalkan kawasan rizab Melayu. Dan ketiga, untuk memindah had atau sempadan mana-mana rizab Melayu yang sedia ada. Kita pergi kepada tanah yang boleh diisytiharkan sebagai rizab Melayu. Okey, ada empat jenis tanah. Yang pertama adalah tanah kerajaan. Tanah kerajaan ini adalah semua tanah dalam negeri itu termasuk sebanyak mana dasar, mana-mana sungai dan tepi pantai dan juga di dasar laut. Okay, yang kedua pula adalah tanah hutan simpan. Okey, tanah hutan simpan ni adalah kawasan yang ditumbuhi pokok-pokok secara meliah dan bercampur-campur yang telah diwartakan oleh kerajaan. Yang ketiga pula adalah tanah rizab awam. Okey, tanah rizab awam ni adalah tanah yang buat masa itu direzabkan untuk tujuan awam selaras dengan peruntukan di dalam Seksyen 62 Kanun Tanah Negara atau mana-mana undang-undang terdahulu. Okey, dan keempat adalah tanah milik. Okey, seterusnya kita pergi kepada syarat-syarat pengisytiharaan. Di mana syarat pengisytiharaan ni saya ada merujuk daripada perkara 89 fasa 2 hingga perkara 89 fasa 4 Perlembagaan Persekutuan. Kita pergi kepada syarat pertama. Itu tanah yang belum dimajukan atau dicucuk tanam sahaja yang boleh diisytiharkan sebagai kawasan rizab Melayu. Okay, sebagai contohnya, jika 1 hektar tanah kawasan baru diisytiharkan, maka satu kawasan lain yang belum dimajukan atau dicucuk tanam seluas 1 hektar juga hendaklah disediakan untuk diberi milik pada orang ramai termasuk orang Melayu. Okay, yang kedua, jika mana-mana kawasan rizab Melayu itu dibatalkan sama ada keseluruhan atau sebahagian daripadanya sahaja, maka satu kawasan lain di dalam negeri itu yang sama jenis dan juga sama luasnya dengan kawasan yang dibatalkan itu hendaklah serta-merta diisytiharkan sebagai ganti. Tanpa gantian, pembatalan itu adalah tidak sah. Okay, yang ketiga, mana-mana tanah yang dimiliki atau diduduki oleh orang bukan Melayu ataupun orang bukan Melayu itu mempunyai hak atau kepentingan tidak boleh diisytiharkan sebagai rizab Melayu. Seterusnya, dalam enama rizab Melayu Kedah, tanah bandar atau tanah yang termasuk dalam kawasan sanitary board tidak boleh diisytiharkan sebagai rizab Melayu. Ini merujuk pada Seksyen 3 Kurungan 1 Enama Rizab Melayu Kedah. Okey, seterusnya dalam Enama Rizab Melayu Terengganu, hanya tanah bandar atau tanah pekan sahaja yang boleh diisytiharkan sebagai rizab Melayu. Okey, selepas itu, mana-mana kawasan yang telah diisytiharkan sebagai rizab Melayu ini hendaklah kekal sebagai rizab Melayu melainkan ianya diisytiharkan dan diwartakan sebagai batal oleh pihak berkenaan. Saya akan membincangkan tentang pembatalan pengisytiharan tanah rizab Melayu. Yang mana jika berlaku satu pembatalan tanah rizab pengisytiharan pembatalan ke atas mana-mana tanah rizab Melayu ni, maka satu peringatan tentang pembatalan tersebut hendaklah dibuat pada kepada dua-dua dokumen hak milik tanah. Okay, setiap pembatalan tanah rizab Melayu perlulah melalui proses-proses permohonan dan kelulusan dari MMK. MMK ni adalah Majlis Mesyuarat Kerajaan serta perlu mematuhi perkara 89 Perlembagaan Persekutuan. Undang-undang Tanah Rizab Melayu memberi kuasa kepada raja dalam mesyuarat untuk meminda mana-mana tanah sempadan kawasan Tanah Rizab Melayu untuk atau membatalkan mana-mana pengisytiharan tanah rizab. Selain itu, pembatalan boleh dibuat secara keseluruhan atau sebahagian tanah rizab Melayu sahaja. Okey, maknanya kalau nak batalkan semua keseluruhan tanah tu boleh, nak batalkan sebahagian saja pun boleh. Okey,
Untuk proses dia, kita merujuk pada Seksyen 64 tentang pembatalan perizaban, yang mana Seksyen 64 kurungan 1 menjelaskan cadangan untuk pembatalan perizaban, dan Seksyen 2 menjelaskan tentang notis tentang cadangan yang perlu dibuat oleh pemohon untuk membatalkan tanah, untuk peristiharan pembatalan tanah rizab tersebut. Okey, seterusnya adalah Seksyen 64 kurungan 3, yang mana menjelaskan salinan-salinan apa-apa notis yang disiarkan di bawah Seksyen 2 tadi hendaklah disiarkan selaras dengan peruntukan Seksyen 433. Dan seterusnya Seksyen terakhir, Seksyen 4 menjelaskan pajakan tanah rizab yang sedia ada pada masa perizaban itu dibatalkan di bawah Seksyen ini hendaklah terus berkuat kuasa tanpa mengira pembatalan itu. Kita pergi kepada kesimpulan. Dalam kesimpulan ini, saya akan merumuskan sedikit mengenai masa depan tanah rizab Melayu. Memang tidak dinafikan ada terdapat kekurangan dan juga kelemahan berkaitan dengan rizab Melayu ini. Contohnya dari segi ekonomi, nilai tanah rizab Melayu adalah lebih rendah daripada tanah jenis lain, dan ini sudah semestinya merugikan bangsa Melayu yang berada di kampung dan desa, yang mana tanah rizab Melayu itu di kampung dan juga desa. Kedua adalah mengenai pelaksanaan undang-undang, yang mana skop undang-undang ini telah memencetkan lagi bangsa Melayu supaya terkeluar daripada aliran utama ekonomi negara. Contohnya, tanah rizab Melayu di sekitar Kampung Baharu, Kuala Lumpur telah menjadikan kawasan tersebut kelihatan daif dan kemiskinan walaupun dikelilingi oleh pencakar langit dan pembangunan yang serba moden di Kuala Lumpur. Dan tujuan asal Undang-Undang Tanah Rizab Melayu ini adalah untuk menjaga dan melindungi kepentingan bahasa Melayu. Akan tetapi, pada zaman sekarang ini, perlu ditekankan lagi dalam aspek eksploitasi ataupun dalam memanfaatkan setiap tanah tersebut agar dapat lagi memperbaiki ekonomi dan juga kehidupan bangsa Melayu. Okay, dan yang ketiga adalah kurang tindakan susulan pihak berkuasa negeri. Okay, yang mana dalam ini, dalam pemilik tanah rizab ini tidak diberi keutamaan dalam setiap perkara. Sebagai contoh, jika pemilik tersebut ingin memajukan tanah seperti ingin mengubah syarat pertanian kepada industri, pemilik tersebut terpaksa menanggung masa yang terbuang akibat menunggu untuk mendapatkan kelulusan. Malah, mereka juga terpaksa menanggung beban kewangan yang banyak dan perlu melalui proses birokrasi ini. Dan maka oleh itu dapat dirumuskan bahawa perlu dilakukan sedikit penggubalan atau reformasi undang-undang lagi untuk mengukuhkan lagi perlindungan kepada bangsa Melayu. Selain itu, dapat meningkatkan lagi taraf ekonomi dan kehidupan bangsa Melayu. Sekian, wabillahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.